kereta balik. So ambil kereta kat dekat gang. That's the cheapest one. Memang cheapest gila lah. Sekali lagi, okay, kita sampai berasa. Okay, you sampai berasa. Okay, you ambil dulu kereta untuk 2 hari punya servis. 2 hari punya rent dekat, dekat gang, dekat Russell. So, you dah pergi hotel, dah pergi dekat hotel semua. Gerbang tunggu, gerbang tunggu semua. You return balik. Okay, that day ambil dekat gang. At the same day, return balik kereta tu dekat airport. And then, ambil yang dekat gang ni. Macam the cheapest one, pakai lah untuk seberapa lama yang tak pakai. Pakai gen, gen tu memang cheapest. Memang ajak. Kalau you peling dah, saya share kat dia. Tapi berapa jauh eh, pasal ke... 50 kilo. Ha? 50 kilo. Memang nak pulangkan yang ada kayu kongkong di batang? Tak. Kongkong hitam. Kongkong. Untuk pulangkan barang apa? Kena... Sekarang ni, okay. Since, sekejap eh. Kita nak buat the whole expenses yang kita dah spend. Okay. Jadi satu lah. Kamu apa? Saya nak buat booking, saya pun kena tengok apa plan dulu kan. Okay. Sekarang ni bila I juga boleh ni buat Marina. So, I hantar you guys. I dengan Amin hantar you guys 20 hari yang lalu. Pergi Cilaroy. Okay, kita Roy. Lepas tu, you settle semua. On the way balik ke Cetaroy. Satu kereta drop dekat airport Russell. And then, I ambil Amir balik, hantar Amir ke Ben. And then, I ambil, I drive kereta tu balik, pergi Grand Russell balik. Sebab I ambil the next flight pergi ke Melbourne. Okay, daripada Russell. Russell. I tak boleh nak pergi same day with you guys. Sebab I kena arrange banyak lagi benda kat sana. Okay. I bermula, I punya penulisan cuma berasa saja. Tapi I boleh, dia cakap dengan panjang nanti I nak pergi menukar sekali. Dia should be no problem pun. Then, backup lah dia. Backup. And then, orang tiap. And then daripada Mayoka tu, I bawa balik 2 biji Pascal. Kami mic tu, daripada Mayoka balik KL. Okay. Sebab dalam tulisan saya, I mohon Excel lagi sikit untuk bawa balik that teams. Kalau I tak bawa, tak bawa balik, nanti I bilang ni lah. Haa, betul. At least 2 biji Pascal. Itu je. So, I akan sampai hanya 24 hari bulan pagi, Jun. Akan balik KL balik 5 hari bulan Julai. Okay. 5 hari bulan. Maksudnya less than 1 week lah, 5 hari dekat sana. Haa, 5 hari kat Brazil, 5 hari kat Mekah. 5 hari. Okay, boleh. Sakit juga time tu. Bang, nak aku jelaskan. Okay, penjelasan macam mana? Okay, semalam faham. Okay. Cuma jalan yang main ni tu. Ada 6 orang. 5? Saya kira 5? 6. 5. Jadi ada Faham, Aiman. Itu ada Alwi. Itu ada Zakaria. Mahakim. Dalam surat yang Abang bagi si cik saya kira lima. Haa. Itu dah surat. Dia saya tak boleh nak buat apa. Masa saya nak compare, cuba tengok. Saya tak tengok. Ali baru yang buat. So yang perempuan tu faham lah pasal yang orang itu gambar. Fitra tu memang orang gambar. Bukan atas diri. Siapa yang dia gambarkan dia? Nama asal siapa? Ini saya lepas dia. RM40,000 tiket flight. RM40,000 tiket flight. Sudah barang. Yang nama yang juga tiket. Okey, saya explain dulu bang. Okay, ni kat sini calculation pengiraan dia. Okay, boleh. Dah calculation saya tu saya check, saya bagi tak banyak lah. Okay, boleh lah. 90. Okay. Dia dah 60.
saya pergi kat bawah nak hantar. 2 hari lepas tu, Kak Ura pula pergi saya. Mana?